Terus terang aku ni jenis sanggup drive jauh semata-mata sebab satu filem lah Dari Kelantan tu kalau aku dah plan siap-siap Kalau bukan tengah tu KL pun aku redah juga sebab satu nama iaitu Duyong guys ha. Nah, sebab so Duyong yang dulu tu dia ada nampak jiwa lah Ada soul gitu Bukan perfect tapi kita nampak usaha dia, kostum, set, vibe komedi dia Lepas ada rasa ikhlas di situ Bila keluar pula sequel Duyung, Legenda Aurora Tayang hujung tahun ni pada 25 Disember eh, kalau tidak silap. Aku mula excited balik lah sebab ramai pelakon lama kembali. Tambah pula muka-muka baru. Ada Anna Jobling jadi duyung. Tapi lepas aku tengok bahan promosi, teaser dan reaksi orang ramai. Aku jadi macam, uh, macam mana? Turn off sikit lah. Masih, masih cuba untuk positif tapi aku nak cerita benda ni yang ramai penonton rasa juga. Bila AI digunakan sampai nampak murah dia boleh rosakkan mood. Walaupun mungkin cuma beberapa babak. Tapi. Terasa sakit hati lah juga guys. Ini tahun 2025. Masuk ke tahun 2026 sudah ni. Okay. Film asas. Uh, Fakta asas film ni. Sequel kepada Duyong 2008. Dan tarikh tayangan 25 Disember 2025. And then. Uh, benda yang. Kecil. Yang membuatkan trigger jadi besar ni isu ni meletup bukan sebab penonton benci teknologi bukan dia meletup sebab first impression ah, bila poster dan bahan promosi nampak tangkap muat tangkap muat jadi penonton terus buat kesimpulan eh ni AI ke so ada benda yang mata manusia cepat tangkap guys. tangan pelik ke Te tepi rambut blur juga ada Lepas tu lighting tidak ngam, komposisi macam tidak sempat polish. Lepas tu ada watermark di sana bertulis Kling AI. Ah. Aduh, media pun ada sentuh benda ni. Kritikan pada poster dan perbincangan. lah ni. Perbincangan pasal kemungkinan penggunaan AI pada visual promosi guys. Point dia, kadang-kadang bukan filem tu bukan bukan tentang filem tu lagi guys, tapi marketing dulu sudah bagi signal yang salah. Ha, nah, bila kita tengok signal tu, bila tengok marketing macam, ay, seriuslah lah gitu. Jadi ini kita ingin comparison lah. Kita tahu lah dia dia anggap macam dia punya budget tidak cukup. Jadi dia kata budget tidak cukup untuk CGI, so mereka banyak gunakan AI. Dan kenapa nampak downgrade? Aku ringkaskan. CGI VFX biasanya dibuat dengan kawalan detail lah. Orang betulkan frame demi frame AI generatif pula dia boleh cepat tapi hasil dia kadang-kadang nampak raw terlalu raw dan kalau tidak polish manusia dia jadi nampak sangat palsu kita tahu sebab terlalu banyak exposure tentang kepenggunaan AI melainkan kalau baru first release AI itu kita kita rasa macam wow menariknya tapi lama kelamaan kita nampak AI itu straightforward macam ah, AI lagi ah. bosan guys and end up kita ingin cari sesuatu yang authentic. Uh, ada, ada artikel yang explain benda ni straight forward. AI boleh percepatkan. Okay. AI boleh percepat kerja tapi tetap perlukan sentuhan manusia untuk betulkan logik, visual dan kualiti. Dan bila penonton nampak AI look dalam babak yang patutnya real, reaction, reaction dia macam nampak keras lah. Sebab penonton rasa macam kalau benda simple pun guna AI, mana nilai art and craft dia tu guys. Sebab kita ni ingin menghargai effort yang dibuat oleh producer yang dibuat oleh pelakon apa semua tu begitulah aduh sedih guys jadi apapun ada pengarah ni pengarah ni lah pengarah duyong ni kata dia gunakan AI cuma dalam 2 hingga 3% gitu jadi kenapa masih orang marah ha yang menarik Ngara sendiri ada jawab isu ini dalam laporan media beliau kata penggunaan AI dalam filem tu minimum sekitar 2 hingga 3 saja dan selebihnya lebih kepada CGI untuk lengkapkan visual termasuk faktor cuaca masa shooting katanya so kenapa penonton masih rasa terlebih AI sedangkan bertahun-tahun dong punya recording tapi faktor cuaca pula jadi uh, masalah kan uh, So dalam dunia hiburan, persepsi menang awal. Kalau 2% tu muncul pada babak yang penonton paling ingat, contoh babak tasik ke babak aksi, babak magic, maka penonton akan rasa seolah-olah benda tu terlalu banyak guys. Diingatan semua tu yang 2% tu jadi 200% jadinya. dan bila sequel muncul lepas 17 tahun, expectation memang tinggi, media pun highlight. Pelakon asal kembali juga dan filem pertama dulu pun pernah buat kutipan besar dan jadi memori ramai orang. Kita pun suka kan kalau kita layan Ostrich <Sing> Ingat tak lagi janji kita dulu aspalela. <Sing> ah gitu. Sebelum kita ke segmen yang seterusnya ini aku ingin tunjukkan ke orang ada satu Boboiboy Boy Papa Zola yang baru keluar. Ho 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 kebenaran. So kalau korang ingin dapatkan korang boleh pergi link di bawah untuk sebarang pembelian Papa Zola. Kenapa dia menarik guys? Sebab detailing dia guys, tengok. Betul-betul perut mengikut proportion bapak-bapak. Itu yang kita suka. Okey, pasal kostum pula. Kenapa orang rasa benda ni langsung tidak ikhlas guys? Ha. Okey, ini secara sejujurnya lah kan? kalau kita tengok duyung yang sebelum ini macam mana dengan dia punya kualiti okey ha okey sorry tidak apa ah ni ini duyung sebelum ni guys sebab kostum ni sensitif sikit lah sebab kita bercakap taste tapi aku faham kenapa penonton compare lah duyung 2008 dulu lokasi pun genuine. tempat memang cantik gila guys pantai timur sabah vibe kampung dan feel practical tu kuat bila masuk sequel penonton automatik cari benda yang sama texture detailing berat kostum cara dia bergerak dalam air bila benda tu nampak macam cosplay murah pada pen mata penonton. Dia bukan sekadar cantik atau tidak cantik. Dia jadi simbol guys. Eh sequel ni upgrade ke downgrade. Ah, begitu jadinya guys. So seterusnya ialah tentang isu sebenar. Bukan AI tapi attitude industry. Aku cakap terus terang. AI ni cuma alat. Dia boleh bantu storyboard, konsep awal, placeholder shots. Tapi kalau hasil akhir nampak malas. Penonton akan anggap industri kita ambil jalan yang mudah lah. Lagi-lagi Eh, uh, profesor ni macam eh uh, Pusahlah nak takutkan Dan bila ada penonton tulis kreatif makin lazy Tak mahu hire profesional Sebab Najimat itu sebenarnya jeritan pasal standard Kalau nak guna AI, buat cara profesional Transparency Bagi tahu dari awal, AI digunakan untuk apa Poster, konsep, beberapa shot Sedangkan AI ni guys Kita boleh buat beyond our imagination tapi yang generate tu macam Lepas tu The next thing is QC Quality control Jangan lepaskan babak yang nampak AI artifact Utamakan craft Sebab ada babak emosi perlu main Emotional tu AI tidak boleh capai Sampai sekarang aku tahu Babak iconic Close up Jangan bagi AI kacau lah Lepas tu jaga kepercayaan penonton Marketing Jangan menipu rasa orang lah Sequel wajib upgrade kalau tidak mampu upgrade, better jangan sambung lah. Sebab penonton kita bukan bodoh. Penonton bayar, penonton ada mata, penonton deserve better. <sighs> okay, aku aku tidak mau lah ajak korang untuk boycott kan. Tapi aku pun masih positif. Sebab aku sayang filem tempatan. Tapi aku nak kita stop normalize benda yang menurunkan standard. Kalau kamu dah tengok, bagi feedback yang berisi. Bab mana yang jadi, bab mana yang rosak, apa patut diperbaiki. Dan ada juga yang katakan macam, Aku kena downgrade diri aku jadi budak umur 10 tahun untuk tengok cerita ni supaya aku boleh enjoy. <laughs> macam mana tu begitu guys? Kalau umur 30 tahun ni macam mana? Susah <laughs> juga kan? Nah, jadi kalau industri dengar penonton dengan matang, filem kita boleh naik lagi tinggi. Bila AI jadi tools bukan jadi alasan untuk hasil kerja yang nampak sambil lewa. Ini macam bagus kita tengok uh, Duyong tahun 2008 guys. Lebih lebih best, Authentic original. Maya Karin pun oh gitu mah komen di bawah lah